Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejarah bangsa kita. Kali ini kami membawakan satu lagi kisah menarik dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah untuk kali ini ialah 3 Mac tragedi hitam Kesultanan Melayu di Indonesia. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Kami pasti Anda semua sudah maklum akan pembantaian terhadap raja-raja Melayu dan golongan bangsawan Melayu terpelajar di Sumatera dan Kalimantan. Oleh pihak yang mendakwa kononnya sebagai golongan nasionalis Indonesia sekitar 1946 dan 1960-an. Kisah kali ini adalah ringkasan kepada peristiwa-peristiwa sadis yang berlaku di kerajaan-kerajaan Melayu Islam yang telah diserang oleh manusia-manusia kejam ini. Peristiwa ini berlaku hampir serentak di Sumatera, yaitu pada 3 Mac 1946 dan kemudiannya pada 1960-an di sebuah kerajaan Melayu di Kalimantan. Di kota Brastagi, pada pemuda nasionalis menangkap dan mengasingkan para Raja Urung dan Sibayak yang diundang ke sebuah majlis. Sebanyak 17 orang raja ditangkap dan diasingkan ke Aceh. Nasib mereka tidak diketahui. Bangsawan serta Datuk Temenggung dipenggal kepalanya. Raja Raya disembelih di Jembatan Besar. Raja Sili Mahkota dilindungi TKR, tetapi ahli keluarganya semua dibunuh. Ada yang dibakar hidup-hidup dan ada yang dipenggal kepalanya. Barisan harimau liar pada malam 3 Mac menangkap Raja Kerajaan Paneh beserta keluarganya, lalu merampas harta benda mereka. Raja dan keluarganya dibawa ke satu tempat pesta. Kemudian mereka dibunuh dengan kejam. Pukul 6 pagi, istana diserang sekelompok orang dari Nasional Pelopor Indonesia, Napindo, Pemuda Sosialis Indonesia, Pesindo, Kuitui Sintai, Barisan Harimau Liar, Barisan Merah, Parti Komunis Indonesia, Hizbullah, dan Buru-Buru Jawa. Seluruh keluarga dan kerabat Kesultanan Melayu Islam serta orang-orang yang bekerja untuk istana ditangkap. Harta benda mereka dirampas. Sultan Sajibon Abdul Jalil Rajmadja, Sultan Nasahan sempat melarikan diri dari belakang istana. Ketika penghuni istana sedang tidur, istana diserbu segerombolan orang bersenjata tajam. Malam itu, istana diselongkar habis. Tengku Al-Haji Muhammad Sijah, Sultan Kuala, dibawa ke kuburan Cina tidak jauh dari istana. Tengku Besar juga dijemput dari rumah istrinya dan dibawa ke tempat yang sama. Mereka disiksa dengan kejam, lalu ditinggalkan. Tengku Hasnan, Tengku Long, serta seluruh keluarganya dipenggal kepalanya. Seramai 73 orang bangsawan dan kerabat di Raja Melayu yang terkorban pada malam itu. Ahli Persatuan Perjuangan (PP)
yang ditubuhkan oleh Tan Melaka dan Persatuan Ulama seluruh Aceh, PUSA, menyerang Istana Delhi. Istana ditembak tetapi Sultan selamat dengan bantuan askar Inggris dan tentera kerajaan. Namun bangsawan, datuk, orang yang berpangkal nama Wan dan warga Melayu Delhi di luar istana banyak dibunuh. Sultan dan keluarganya hanya ditahan di istananya di Perbaungan. Sultan Serdang dipandang lebih berpihak kepada Republik. Banyak orang yang melindungi dan menjaga istananya. Pasindo menangkap 21 orang kerabat istana. Istana Sultan Langkat di Tanjung Pura dan di kota Binjai dirompak. Bangsawan-bangsawan Langkat ditangkap dan sebagian besar dibunuh dengan kejam. Termasuk pujangga besar Tengku Amir Hamzah. Putri-putri Sultan Langkat diperkosa di hadapan mata ayanda mereka. Sultan Langkat dan putra mahkota yang masih belia hilang hingga kini. Tengku Kamil, ahli keluarga Kesultanan Langkat, wafat setelah ditebas dengan parang. Semua tengku, datuk, wan dan ahli istana mati dibunuh. Kesultanan Melayu Langkat paling banyak dibunuh, PKI dan Pesindo. Sepasukan tentera dari Satuan Tempur Brawijaya 517 mengepung istana Kesultanan Bulungan. Masyarakat yang sedang mengambil wuduk di Sungai Kayan untuk solat subuh terkejut melihat banyaknya tentera. Dan sekitar pukul 6 pagi, seluruh masyarakat di Tanjung Palas dikumpulkan di depan istana. Mayor Sumina Hussein, Komandan Kodim 0903 Bulungan di Tanjung Selor, berkata para bangsawan Bulungan ingin memberontak terhadap pemerintah Republik Indonesia. Namun Datuk Taruna, bangsawan Bulungan, menyangganya. Letenen B. Simatupang marah, lalu memerintahkan seorang polis, M. Ramli, untuk menembak Datuk Taruna yang akhirnya rebah bersimbah darah. Istana dan harta benda dijarah. Satu persatu bangsawan Bulungan hilang. Sisanya ditangkap dan dibunuh. Kemudian pada malam Sabtu 18 Julai 1964, Istana Raja Muda pun dibakar. Istana Bulungan bertingkat 2 itu dibakar selama 2 hari, 2 malam hingga rata. Revolusi sosial di Indonesia ini menghasilkan begitu banyak pembunuhan dan kekacauan. Dokumen Belanda menyatakan bahawa revolusi ini menelan korban sebanyak 1.200 orang di Asahan saja, belum lagi di daerah lain. Kaum bangsawan Melayu di beberapa daerah, termasuk perempuan dan kanak-kanak, ditangkap dan dibawa ke concentration camp di Simalungun dan Tanah Karo. Kaum non-pribumi pun tidak terkecuali. Cina dan India banyak menjadi korban. Kaum bangsawan dinista dan dicaci maki sebagai orang bodoh dan pemalas, serta berada dalam kemiskinan dan tidak mendapat bantuan negara dan di negerinya sendiri. 2 generasi orang Melayu hampir kehilangan identiti mereka. Mereka takut mengaku Melayu, takut memakai baju teluk belanga
dan sengaja menambah gelar keturunan Batak di depan namanya supaya boleh masuk ke sekolah atau diterima di pejabat kerajaan. Mereka menghilangkan gelaran Tengku, Wan dan Datuk kerana takut dicaci sebagai feudal. Bahkan kaum Melayu yang bukan bangsawan tetapi bekerja dengan para sultan dan tengku pun turut ditindas. Banyak dari mereka berhijrah ke Semenanjung, terutama di Kedah dan Perak kerana masih erat hubungan kekerabatan. Sebagian lagi pergi ke Belanda. Kalau kita baca Wikipedia atau buku-buku sejarah sekolah Indonesia, pasti akan tertulis yang revolusi ini terjadi kerana para Sultan Melayu serta Raja-Raja Simalungun dan Karo banyak menindas rakyat miskin dan tidak mempedulikan rakyat mereka dalam kesusahan atau mereka bersubahat dengan penjajah. Ternyata hal ini adalah propaganda dari pihak pemerintah yang pada masa itu agak pro-komunis. Dalam penulisannya berjudul Revolusi Sosial Berdarah di Simalungun tahun 1946, Pedri Juan Daha Raya Purba Dahasuha menuliskan kisah sebenar yang berlaku. Dia membantah sebutan raja-raja menindas rakyat yang selama ini disebut-sebut sebagai pembenar pembantaian kejam tersebut. Hal ini kerana yang bangkit menyerang raja-raja Simalungun, Melayu dan Paneh misalnya adalah para pendatang yang telah diberikan tanah dan sawah oleh pemerintah Melayu dan raja-raja Paneh. Menurut Tengku Hania, salah seorang kerabat Kesultanan Asahan yang sudah berumur lebih 85 tahun, jika benar mereka mahu menghapuskan kerajaan monarki atau kesultanan, mengapa Kesultanan Yogyakarta dibiarkan? Apapunlah alasan mereka, pembunuhan dan perompak itu tetap satu kejahatan, ujar Hania, seorang putri bangsawan yang pada usia mudanya hidup senang demi bertahan hidup setelah kehilangan seluruh harta bendanya. Hania bekerja menggulung rokok, malah membuat bunga dari plastik untuk mencari sesuap nasi. Walaupun revolusi yang hampir sama berlaku di Kesunan Soekarta, namun yang menjadi mangsa hanyalah beberapa penasehat sultan dan pekerja-pekerja istana. Keluarga sultan serta para bangsawan tertinggi tetap dilindungi tentera kerajaan Indonesia. Namun raja-raja Melayu dibiarkan untuk mempertahankan diri mereka dan keluarga mereka sendiri. Sebenarnya para pendengar sekalian, satu perkara yang saya mahu tekankan tentang peristiwa ini adalah hakikat bahawa negeri-negeri Melayu yang terlibat ini semuanya adalah negeri yang tersangat-sangat kaya dengan hasil pelombongan getah, sawit, tanam-tanaman komersial seperti kopi, koko dan lada, malah telaga minyak. Di negeri-negeri ini wujud pekan-pekan, pelabuhan serta bandar yang makmur dan indah. Malah para sultan mempunyai kapal dagang dan kapal wap masing-masing seperti Sultan Langkat dan Sultan Bulungan. Kekayaan negeri-negeri Melayu ini sentiasa dicemburui oleh pihak-pihak tertentu. Betullah kata orang pengkaji sejarah bahawa orang Melayu ini walau dimanapun dia tercampak dan membuka kerajaan, pasti kerajaan itu akan jadi terkenal.
kaya dan menjadi pusat perdagangan yang masyhur. Contohnya, lihat saja para miswara yang membuka Melaka, kemudian keturunannya Sultan Alauddin yang membuka Johor, kerabat-kerabat Melayu dari Semenanjung dan Sumatera yang berhijrah ke Kepulauan Filipina dan Kalimantan Selatan dan membuka kerajaan-kerajaan baru. Kebanyakannya menjadi pusat persinggahan dan perdagangan yang maju. Oleh sebab itu, pada pendapat kami, peristiwa pembunuhan hampir seluruh sultan-sultan Melayu dan kaum bangsawan serta kerabat bukan hanya satu revolusi sosial, sebaliknya sebagai satu cover up oleh pihak tertentu dari yang menggunakan nama perjuangan nasionalis kemerdekaan Indonesia untuk mendapatkan kekayaan raja-raja Melayu dan hasil masul negeri mereka serta menghapuskan kedaulatan dan keturunan raja-raja Melayu. Begitulah sedikit sebanyak peristiwa operasi terancang untuk menghapuskan kerajaan-kerajaan etnik Melayu dan yang dekat dengan atas sebab-sebab yang masih kurang jelas sehingga sekarang. Sebenarnya tidak ada sebarang justifikasi yang boleh diberikan terhadap peristiwa ini kerana ia terang-terangan adalah serupa dengan penghapusan etnik